Lompat Tikam. Kita ada Tepung Boko, Bihun Laksa. Dia ada laksa dengan laksam. Ada kat kedai. Laksa ada, laksam je ada. Ni kuah laksam tu. Tepung Boko, kabu. Ni apa ni? What is this? Kalau sate Lompat Tikam. Kalau sate Lompat Tikam. Lompat Tikam dia punya pulut saja. Ini Katon. Is it? Katon. This is everyday's daily routine lah. My mom is going to cook just like this. Nak tepung macam larat sangat nak buat. Nak kau student UM ni nak buat. Student UM di Lampuri dekat saja. Nak mari kita buat minggu next week, minggu depan. Hari Sabtu dia. Kita buat macam ni. Student UM. Sebut kata negeri Kelate kaya dengan 1000 budaya.